Hello everyone, Saksua Sakantikun. Sini kita lupa video na. Nekna da asal bayan ade aisong siang tengah. Kirang rong ya kirang. Sal lakli dengah, sal dengah satta bun bayan ibo. Lakli sal dengah, kami satta bun dengah. Dan mirang sislen jok tang sekel gel tak pli yarong ade. Min dal tak pingah jok. Men jalla gecek perang hasil kirang deh. Gija gecek bahasok tira gija. Cak berasa setira. Ini jalan tak terlalu cukup nih bu. Mungkin arah bus lengan ni. Nah, please hal dengar. Kamu kak nak bawa aku dah hal dengar macam mana? Kamu kak nak mangung ba? Hal dengar ini lah. Nafli mis lenjok ni bu, mis lenjok. Aro mina apa gamna nang nok cengah ba mina apa gam tokin jok gam perang deh, sere gam kuja, pasukan gamna mangian ni ba, mina apa, tau deh tau betayan, mina apa gamna nang nok samcik kok sen, kalten nang nok gamna nang nok ni, samcik cak perang ko. Saldungan ini tak nak. Nengah ramai orang saldungu ba, saldungu deh. Ramai orang nengah, ramai orang saldungu mana. Orang di dark place lingan ibu. Ya kira mizir apa ro? Ima tahu orangnya. Ya bukan ini phone berdua, ikut orang jual ngaro. Saldungan di ibu nanti kong sembal deh. Nak memerlukan kerap benangan ni men, kerap benangan ni kemen. Aduh pun kerap benangan ni kemen. Ya baik cok. Maki kemai tak macam kamu kat nada aku tadi. Salting imun lah. Salting lah. Tapi yang narang peci siping lah. Ya, narang siping lah tak ni lah. Siping lah tau. Itu dah mancuk ketemu deh. Rati dah mancuk. Tak usah dengan kurangatan yang mana cepat tinggal naik song tak sih pisak ya tak macam cikok. Pak ni aku baru bisa dong. Ucine sok bayi bano kona nak mana yang ni mengubah mirung lah na yang ni mengubah nokona sok putih hezok. Mirung kontrol anak tiang ah air mengana. Minum kantor asok, kita mungkin baru kau asok pelajar tu. Tuh dia narang sal dengan na setting lagi tempatnya. Nak pelik sal dengannya. Ni gimana settingnya na? Setting sepat dengan na sal dengan ni gimana? Sepan jok, ringin jok ya. Kalau sejuk orang sekarang tak jauh. Sal dengan ini kau dengan suku jok atau cipak asna kak macam kau sal cipak asna kau ya. Mesin kau deh cak nak kita menang ah. Kalau kak agak apa cak nak kita menang ah. Mana bete nama gini orang kak gempa mesin gempa yang kau dengan kena cak kena lah ya. Tapi nama ni kita kade. Mesin gue bermakna tu perisak nama nama cak nama nuri nama cemerlang. Mesin yang kuba kak gupa kuba, nak bang tengah deh kak gupa, pak ini cak nama jah, dia tenak. Pak ini cak nama jah, cak nak cak ubun nak pun nama jah cak nak. Hai, salut dengan nak pelan ni bu. Hai, senang nak tengok. Kalau sakit nak pun pencak dengan lah. Hei, sanci mi pulba, gua isap pal tak nongte. Gak song balak nga. Pok nga. Rentok ni tak kau makan. Mimi tak kau apa? Ah.
Maksudnya sok pojok lah, nak kemana ada mi bijak sok injak, mi bijak ngojok lah, nak kemana tak gong menggal dah sok nak ketamnya. Baba dah si baca berapa saya kau angat si agak gini nak bah, sok nak ketamnya kalau dah musuk gen nak kom, saya skin jok gen first time, kau sengah gen first apa. Ada nukun dalde salgemuk, tak kemang dalde ya kau angat apa kerumah dalde, tik tik sa. Salo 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 kan iman apa kena kita mandu. Pingu dikrik sa baka tak kemen tawa tham dikrik sa bakna kita meang ha. Ima apa dang inun galing ha. Apa dang inun galing iga pon. Inu kapet na kita meang yang kemen ko inun galang gina. Daiman angin tika berian mi bijak sungai jokna. Agalah macam tangan jok, pon jok agalah dia nak kau ikut cuti nak tenang jok. Bisang nak derem, hai derem hari ni bis. Rasun, ah rasun bini mana? Rasun nak nak? Yang mana macam macam jok, yang mana wah, na cak ni tengah tak gong, ni jalan ke bawah. Rasun ba, rasun kalau macam mana? Rasunan yokne yang itu. Cirangnya, cegi pana. Ha. Kamu ke, ni ingin mana cireng sejuk na biade. Nenek pun jok ada. Nak mana ada, ada air sunuk cang ingin na. Ha agal na nang jok, jok ha agal ni je. Sebab sali jok, pas bangji orang jok tau, ha. Pas baju injok tau, kalau nak pang injok, kemarin saya ni tinggal, ya, nak nunggu tenjok, apa perlu tenjok ha? Tak perlu kalau kita ni orang Thai Thai ni gimana? Wakan hip lah ya, kalau kita dia mang ba, nak perlu cuci rak injok dia deh, ni bo. Tu orang nak cuci ni kan? Orang bah cuna cai mungna cuna cikik-cikik bal cikangnya cun do kuba, nama orang dongrum jatuk ni bu, nanti dal bakal dong mizar manggini ko changsa nama pakangah cuna. Ata kerong ada dah? Macu, mungkin ada bede. Melipat jumpan imna. Ebne nun kaltinga ada, ya nun. Kebal tak lagi jok sahara apa? Ibu, kebal tak jok. Tak kal jok mizan bete, di sini tak kal kal jok, tak kal thay jok mizan de. Minta nong jocem. Bisang nak? Hah? Nak tumai. Aduh, nang tumai baca jocem te. Atumai waki. Mie missing dunna, abah nak abik nanti lah, abah dah. Mie amazing tu na, sawa-sawa mie amazing cak nama kan. Pura tu orang mu nama nak play mie amazing cak na. Mula boyom rangu tari tu na ni agri aku deh. Boyom anga busu tu nak play kan. Macam mana ni? Mula boyom sugar lagi na deh. Boyom dongja. Oh, gigi sedung lah. Mani ceng dong gipa. Mana tu lain lo? Ini bibel nak minjok. Ya, jak pun macam mac. Mac berang macam isu nanti mana jak mata ya. Masuk jok. Hah?
yan mi chama nung mani mo daw rin nga ya ning tak kero nga daw rin dek tisa palwa tak kero nga apalo mi de da isin chama nung tak kero nga daw palwa tak kero dek tisa ruwi rin nga pun lang ni rin nga alat na pun ni nga de video youtube ni Nagi mga tiktik sa wan awnas ka nga da isyo aakala ni chapman pa nga aatiktik sa paki doon ang donate ko ro. Knap siya nga kalna ni mba. Yeah. Alam mo lino ka paki doon ta. Andaki mga arpe ang dal ni video ko de chinga inoon doon ko ta. Kaya nga rakyaman sakanti ko ang chakchikin niya sakanti ko matila.